my YouTube channel. Kulumbaya ni kita mungkin macam sekarang video jen. Ada apa pun kerja boleh ni. Kita siapa ni thale ber. Nalai ke fur. Ambil lagi fur ni jeng. Nai boleh bazar. Hai, pasal ni pergi dengar ni. Nalai ke fur. So nanti kita semua dekain sih. Yang bodoh ni first time pergi dengar ni. Nama apa dia? Hai, saya Zaidan. So nai lambat datang datang mana lagi video kerja. Jadi saya mesti serba kau lagi mana. Nai ni siapa ni? Hello. Oh, kita tangkap apa di mana? Okay, apa ini? Dah, mazang la. Oh, mau beri beri le? Macam mana? Oh, ni kan ni. Ula. Mazang, mazang tarne. Ambil dia. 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 Ambil dia.